I'm seeing shimmers in this loneliness, seeing dreams. A made up image, bringing back memories. Yes, I've been wasting like most of my life, watching paintings dry. Hakimi. Ya. Saya nikahkan dikau dengan puteri saya Nurliana Amira binti Ahmad Suhairi dengan mas kahwin sebanyak RM6,000 tunai. Saya terima nikah dengan Nurliana Amira binti Ahmad Suhairi dengan mas kahwin RM6,000 tunai. Amin. Fatihah.